Kowe ga waku koto ape? Kowe tau-tau lumayan. Ya kohon uhi ngaya naik Korea ya ga waku. Ke taha-taha se kau hohul. Toka ngai, awa waku na ato-eto. Tawad, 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 tawad. Jadi, faham kau itu rumah apa bau? Kau tak rumah itu, faham memang perlu hafai. Memang itu faham perlu hafai. Kau tak ngah, eh, rumah mana?